Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syihabuddin Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan Tekan butang itu sekarang Jika ada video-video yang bermanfaat InsyaAllah akan ada di feed YouTube anda Sahabat-sahabat Beberapa hari ini jadi beberapa isu yang agak panas di negara Malaysia kita Tetapi macam biasa kita hanya akan fokus kepada isu-isu Berkaitan tentang keagamaan semata-mata Yang berkaitan tentang isu-isu lain tu Kita bagi orang lain yang buat reaction Hari ini kita react ke isu ni Sahabat-sahabat Bulan ini masih lagi bulan Rabi awal dan baru-baru ini uh, ada sambutan Mauludur Rasul. Dan yang menarik, ada beberapa perkara yang uh, diangkat pada hari berkenaan. Antaranya ialah ada maskot uh, unta iaitu ada orang, lelaki dua orang, depan dan juga belakang. Kemudian kepala unta dekat situ. Dibuat maskot unta bersempena Mauludur Rasul. Kita tahu bahawa kalau uh, perayaan Hari Raya Cina, dia ada singa. Uh, dia ada tarian singa dan seumpamanya tapi ini bila Mauludur Rasul ada pula unta. Saya ingatkan benda ni baru rupanya benda ni telah diperkenalkan di pelbagai sekolah di antaranya sekolah-sekolah pun dah ajar benda macam ni. Ini daripada Sri T. Ha, tengok tu. Dia dah ada juga. Sama punya konsep iaitu dua orang dan unta dan mereka pun tarik unta. Tengok gambar ni. Ini budak-budak ni. Ha, ini gambar. Hmm. Budak-budak ha, kita diajar untuk buat maskot unta sahabat-sahabat. Dan kita tahu bahawa maskot unta ni tak ada pada zaman Nabi dan tak ada keperluan pun bila kita buat Maulud Rasul nak memperingati Nabi SAW kita buat unta. Ini adalah salah satu daripada banyaknya perkara-perkara baru yang kita nampak tak perlu dan sangat-sangat tidak relevan jika dah dikaitkan dengan perayaan ataupun dengan mengeraikan hari keputeraan hari kelahiran Nabi SAW. Apatah lagi pada hari berkenaan 12 Rabiul Awal belum tentu ia adalah tarikh kelahiran Nabi SAW kerana ulama berbeza pendapat tentang tarikh kelahiran Nabi. Ada yang kata 8 hari bulan, ada yang kata 9 hari bulan, ada yang kata 10 hari bulan, ada yang kata 17, ada yang kata 23 hari bulan dan ada yang kata 27. Jadi ulama berbeza pendapat tentang tarikh-tarikh kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ada juga yang kata 12 hari bulan dan 12 hari bulan itu adalah satu pendapat yang popular. Tetapi yang jelasnya ulama tidak sepakat tentang tarikh kelahiran berkenaan. Tetapi hampir sepakat 12 hari bulan ialah tarikh kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada sebahagian kata 1 hari bulan, 2 hari bulan tetapi hampir sepakat menyatakan bahawa ia adalah 12 Rabiul Awal jadi kita kena hati-hati jugalah dalam hari berkenaan kadang-kadang orang kata meraihkan kelahiran Nabi tetapi pada hari berkenaan boleh jadi ia adalah hari meraihkan kewafatan Nabi SAW dan very juga di media sosial satu video berkaitan tentang Rabiul Awal tentang bagaimana keadaan orang Madinah meraihkan melalui Rasul ini adalah kenyataan daripada Syekh Abdul Razak al Badar Abalani أحد الزوار لهذه البلاد المباركة وقال متعجبا مثل هذه الأيام هي أيام مولد النبي عليه الصلاة والسلام يقول أنا أتعجب لا أرى أي مظهر من مظاهر الاحتفال بالمولد في المدينة مع أن المدينة يقول أولى البلدان بلدان الدنيا بالاحتفال بمولده مولده عليه الصلاة والسلام ويتساءل ما السبب قلت له لو أنك عرفت السبب لزال عن قلبك العجب السبب واحد قال ما هو قلت لأنهم يحبون النبي عليه الصلاة والسلام ولأجل هذا لا يحتفل قال عجب قلت نعم قلت المحبة الصادقة للنبي عليه الصلاة والسلام لا تكون بالمظاهر المبتدعة المحدثة في دين الله وإنما المظاهر الحقيقية لمحبة النبي عليه الصلاة والسلام هي اتباعه أوكي تو كنياتان بلا الشيخ عبد الرزاق البدر بكيتا تنتي شويني يتو كنابو ومدينة مركا موليد نبي صلى الله عليه وسلم كران راسة جنتا دن صلى الله عليه وسلم كران راسة جنتا SAW bukan dengan meraihkan perkara-perkara yang tidak berlaku pada zaman Nabi SAW. Itu pendapat yang dipilih oleh sebahagian para ulama. Demikian juga sebahagian ustaz-ustaz ustazah -ustaz kita yang tidak meraihkan maulid Nabi. Saya sendiri berpandangan bahawa tidak ada masalah untuk orang nak meraihkan maulid Rasul. Kerana ini adalah satu program. Cuma bagaimana kita meraihkan program berkenaan? Bagaimana kita meraihkan maulid Rasul? Sebab tu saya tak setuju kalau maulid Rasul diraihkan dengan cara membawa pelbagai-pelbagai perkara-perkara pelik macam jadi maskot unta tadi. Tapi kalau kita nak meraihkan hari berkenaan dengan kita membaca Syama'il Muhammadiyah, membaca kitab Sahih Al-Bukhari, membaca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis 40 dan sebagainya, itu tidak menjadi masalah. Ia adalah satu manifestasi cinta dengan cara menunjukkan cara mengadaptasi bagaimana apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan meneruskan apa yang diajarkan oleh baginda. Kita masuk isu yang kedua iaitu isu Dr. Kamilin Jamilin. Yang mana kita tahu bahawa baru-baru ni Alif Ahmad demikian juga Ustaz Ustaz Kopiah begitu tangkas begitu rajin untuk menghentam Dr. Kamilin Jamilin di dalam isu pentadbiran yang tidak jelas sehingga akhirnya melukakan ataupun buat satu karakter assassination kepada Dr. Kamilin Jamilin apabila pihak Dr. Kamilin demikian juga pihak Abang Ali daripada Akademi Al-Khair mahu mengambil tindakan saman kepada Ustaz Kopiah dan juga orang-orang yang berkaitan maka Ustaz Kopiah berikan satu kenyataan yang cukup-cukup berat sahabat-sahabat boleh tengok kenyataan ini Dr. Kamilin sebut dia kata fitnah ni bukan kira berkopiah atau tak yang ustaz atau tak Alhamdulillah Allah masih beri kesempatan untuk sedar dan minta maaf adakah saya boleh maafkan nantilah berikanlah dulu ruang untuk hati saya yang masih terluka ialah kita tahu bahawa fitnah daripada ustaz kopiah kepada Dr. Kamilin Jamilin ni bukan sikit-sikit sampai sebahagian ustaz-ustaz Sundah sendiri pun rasa macam tak apa-apa kena dengan Dr. Kamilin Jamilin demikian juga sebahagian mereka terpalit share apa yang dibawa oleh ustaz kopiah ni tetapi akhirnya ustaz kopiah tampil untuk menyatakan minta maaf di atas kesalahan yang beliau lakukan. Ia bukan satu perbuatan yang suci tetapi ia adalah satu perbuatan yang wajib dia lakukan kerana dia telah melakukan satu perbuatan yang tidak sepatutnya dia lakukan. Dan ini terbukti dengan kenyataan daripada Ustaz Kopiah sendiri. Dia kata saya dengan seikhlas hati memohon maaf kepada Tuan Muhammad Ali, Dr. Kamil Jamilin dan Akademi Al-Khair atas tuduhan dan fitnah yang saya lemparkan. Apa-apa yang saya tulis tidak benar dan menjejaskan reputasi penama di atas. Saya juga telah mengadu domba yang cuba mu mewujudkan perpecahan antara Tuan Ali dan Dr. Kamilah Jamilin. Sikap ini hendaklah dijauhi dan segera ditinggalkan. Kesemua maklumat berkenaan Tuan Ali, Dr. Kamilah Jamilin dan Al-Khair hanyalah fitnah mentah dari saya tanpa asas, tanpa bukti yang jelas dan melalui sumber-sumber yang tidak tepat. Saya berharap dan merayu kepada Tuan Ali dan Dr. Kamilah Jamilin dapat mempertimbangkan permohonan maaf saya dan memberikan saya peluang terakhir kerana saya insaf atas perbuatan jahat dan buruk saya ini. Saya juga ingin memohon maaf kepada Ustaz Mu'in, ulam dakwah atas perbuatan melaga-laga ke Ustaz dengan asas asatizah-asatizah yang lain sehingga menimbulkan fitnah yang besar di kalangan orang awam di media sosial. Saya ikhlas dalam permohonan maaf ini kerana saya baru tersedar bahawa saya melakukan banyak fitnah yang menimbulkan banyak persengketaan dan sering adu domba antara satu sama lain. Sebagai hukuman, saya Ustaz Kopi atau Muhammad Anif akan meletakkan pena penulisan saya buat selama-lamanya dan akan bermuhasabah diri untuk menjadi seorang yang lebih baik dan berakhlak mulia. Kemudian dikeluarkan uh, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu bani adam khata'un wa khairul khata'in atawwabun. Semua anak Adam itu melakukan kesilapan dan sebaik-baik orang melakukan kesilapan itu adalah orang yang bertaubat. Demikian juga uh, ayat uh, 153 surah Al-Araf wal amilus sayiat thumma tabu min ba'daha wa amanu inna rabbaka min ba'daha laghafurur rahim. Dan orang-orang yang melakukan kejahatan kemudian mereka bertaubat sesudah itu dan beriman, maka sesungguhnya Tuhanmu sudah itu Maha pengampun lagi Maha mengasihani. Barakallahu fikum. Ini kenyataan daripada Ustaz Kopiah dan kita tahu bahawa dia memberikan pengiktirafan bahawa dia telah membuat fitnah dan juga tuduhan. Demikian juga telah mengadu domba cuba mewujudkan perpecahan Demikian juga dia telah mengatakan bahawa dia telah melaga-lagakan antara Ustaz Mu'in dan juga Ustaz dan Asatizah-Asatizah yang lain. Dalam bahasa yang lebih senang ialah kita tak boleh percaya dengan Ustaz Kopiah. Dan inilah yang berlaku kepada fake account. Yang mana fake account ni bila dia gunakan satu account dalam keadaan dia tidak perlu bertanggungjawab apa-apa. Dengan maksud dia keluarkan apa-apa kenyataan dia tak perlu bertanggungjawab. Sehingga akhirnya dia keluarkan fitnah sesuka hati, dia keluarkan kenyataan sesuka hati tanpa dia dia tapis. Tapi lebih sedih apabila masyarakat kita khususnya kepada pendukung sunnah yang mendengar yang mengikuti Ustaz Kopiah yang akhirnya mereka mengagung agungkan Ustaz Kopiah ni sehingga akhirnya mereka terpalit dengan apa yang dibawa oleh Ustaz Kopiah cuba anda bayangkan sekarang kita tahu bahawa Ustaz Kopiah dah mengaku bahawa dia memfitnah bukan seorang ramai daripada kalangan Ustaz-Ustaz dan Asatizah yang dia telah fitnah dan dia telah mengaku perbuatan berkenaan cuba bayangkan anda sendiri yang mengikuti perjuangan sunnah ini telah mengikuti beliau dan telah share betapa banyak kenyataan-kenyataan daripada beliau yang sebenar ada sebahagian daripadanya adalah dia telah membuat fitnah. Bagaimana orang seperti ini mahu diagung-agungkan? Apatah lagi kita belajar daripada usat-usat sunnah ini untuk beramanah dengan ilmu. Tidak melakukan fitnah. Tetapi dia sengaja melemparkan fitnah. Bukan sekali, bukan dua kali. Betapa banyak dia melakukan hal berkenaan. Tetapi apabila dia nampak ancaman-ancaman, dia mula meminta maaf. Dan ini berlaku beberapa kali sebelum ini juga. Sahabat-sahabat, isu Ustaz sahabat Kopiah ini menyedarkan kita untuk kita sentiasa berhati-hati apa-apa kenyataan, apa-apa info apa-apa dapatan daripada setiap orang apatah lagi daripada orang yang tidak dikenali peribadinya ustaz kopiah orang tak tahu dia siapa majoriti orang tak tahu dia siapa walaupun sebahagian orang mengetahui siapakah dia itu tetapi majoriti kita tak kenal siapakah ustaz kopiah tu yang tahu adalah ustaz kopiah semata-mata racun yang dia telah berikan telah menyebabkan ramai daripada kalangan asatizah kita telah terpalit antaranya adalah Dr. Kamilin Jamilin ustaz Qarni Idrus demikian juga ustaz Abdul Muin yang mana mereka semua ini adalah tokoh-tokoh yang telah memberikan jasa, masa dan juga harta untuk perjuangan sunnah di atas tanah Melayu kita ini sejak bertahun-tahun yang lepas. Tetapi datangnya Ustaz Kopiah baru-baru ini saja datang dengan menggunakan nama Salaf memperjuangkan, yo'anya memperjuangkan Salaf tetapi dia telah merosakkan nama Salaf itu sendiri. Sahabat-sahabat, berhati-hatilah dengan perkara ini dan moga-moga kita dapat mengambil pengajaran daripadanya. Ada sebahagian keluarkan kenyataan bahawa ialah kami tak sokong Ustaz Kopiah apabila dia mengaku dia memfitnah. Tetapi, tapi ada beberapa kenyataan-kenyataan beliau yang kami sokong dan kami setuju. Sahabat-sahabat, saya nak bertanya anda, macam mana anda nak boleh setuju dengan orang ini sedangkan dia telah mengaku dia fitnah, dia telah mengaku untuk memperak perandakan orang, dia telah mengaku mahu untuk melagak-lagakan dan perbuatan itu dilakukan dengan sengaja. Wallahu taala alam bisawab. kita dapat manfaat daripada video hari ini. Sahabat-sahabat, jumpa lagi dalam video reaction seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.